ทีไรปลาอยู่ฮะอีกูบอกปลาเล็กก็ก็มีก้าวจ่ายมีก้าวจ่ายอยู่ไปกันมาใช่ไหมวะเบิร์ดเลยอยู่ตรงทางนี่บ้าตรงกันดีเลยเบิร์ดเลยเบิร์ดโอเคไงWhat?
lagi guys. Oke. Okay. Ya. Uyup, uyup. Dil, buat kami kayu, Dil. Apa? Dil, buat kami kayu. Yang baru mati. Kamu tak tahu mati. Mana cara nak ada ada pu botol lo. Kok ni? Boleh long you deh. Ini kena yang bang kau? Kena yang raya kau? Sud you, sud you. Tidak ada.